Dalam pada itu, mengulas kempen mengutamakan pembelian produk Islam oleh pertubuhan bukan kerajaan NGO di media sosial. Datuk Seri Saifuddin berkata belum ada laporan diterima berhubung sejauh mana kesannya terhadap pasaran. Bagi beliau, saling bergantung antara satu sama lain ialah penyelesaian terbaik yang memberi manfaat kepada semua. Kita tak ada menerima apa-apa maklum balas. Nak dikatakan sebagai telah berjaya ataupun ada kesan, tak ada. Saya masih terus berurusan dengan persatuan-persatuan, dengan pertubuhan-pertubuhan, pemborong, peruncit, pengedar, macam biasa. Bahkan pertubuhan-pertubuhan perniagaan ini ada yang dianggotai oleh pelbagai kaum. Mereka tak ada langsung bangkit pada saya yang berkaitan dengan kesan apa yang disebut sebagai boikot di sana sini, kan? And